Kerajaan Persekutuan Setia sedia menambah bilangan kemudahan program pendidikan khas di sekolah-sekolah di Sarawak. Ahli Parlimen Bandar Kuching Dr. Kelvin Yee Lee Win berkata, kerajaan kini dalam proses mewujudkan banyak kemudahan tersebut ekoran peningkatan jumlah pelajar. Jelasnya ini selaras dengan polisi Zero Reject yang diperkenalkan Kementerian Pendidikan bagi memastikan setiap kanak-kanak mendapat peluang pendidikan. Di bawah polisi ini juga katanya ia akan memudahkan proses pendaftaran pelajar istimewa berbanding sebelum ini yang perlu melalui proses temuduga. Dr. Kelvin memberitahu demikian pada majlis perasmian penggunaan bilik kemahiran hidup program pendidikan khas integrasi di sekolah jenis kebangsaan Bintawak di Kuching. Bilik tersebut siap dibina pada Januari tahun ini dengan kos RM43,000 peruntukan daripada timbalan Menteri Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Chong Chen Jin. Ia mampu memberi kemudahan kepada 37 pelajar pendidikan khas daripada 395 pelajar biasa yang menuntut di sekolah tersebut. Sementara itu, timbalan yang dipertua Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG SJK Bintawak, Kueh Seng Kui, yang ditemui mengalu-alukan sumbangan orang ramai dalam bentuk barangan termasuk penyaman udara, peti sejuk, meja makan, penapis air dan barangan kebun.